Oke, jadi hari ini kita akan start dengan hak sambung daripada bahagia mafhum mukhalafah kepada tu lah. Iaitu di muka surat 230 lebih tu. Itu 232 rasanya. Yang ada 32. Jadi, kita boleh tengok sini lah. 232. Okay. Hari tu kita duk bincang sampai dekat mafhum sifat. Mafhum mukhalafah ni dia ada banyak bahagia. Yang pertama sekali ialah mafhum sifat, dia kata. Jadi mafhum sifat ni gapo dia pula? Hari tu tu mafhum mukhalafah dia ada sebut dah lah gapo-gapo secara ringkas tu dengan mafhum muwafaqah tu. Kalau kita ada skip mana-mana lebih baca, rasa macam tak ada dah. Jadi mafhum mukhalafah ialah yang kita sebut sesuatu benda, kita pengen benda lain. Dia ada beberapa bahagia. Yang pertamanya mafhum sifat. Mafhum sifat ni dia kata contohnya ialah hadis zakat yang sebut sebelum ni lah. Hadis zakat yang sebut sebelum ni berkaitan dengan apa dia ni, unta yang meragut rumput sana tu. Maknanya unta yang meragut rumput kena, yang tidak meragut rumput tidak kena. Gitu. Maknanya dia ada sifat dia. Kita faham daripada sifat dia tu, kalau dia ada sifat ni dia kena, kalau dia tak ada sifat ni tak kena. Fataqidu bisawmi, jadi kita kaitkan unta tu dengan unta yang apa dia ni meragut sifatnya, lagu tu meragut tu. Ya dulu ala annal ibil al-ma'lufati la zakata fiha. Maknanya unta yang tidak meragut ataupun unta yang di apa dia ni diberi makanlah. Tidak kena zakat. Tidak kena zakat. Lepas tu dia kata lagi contohnya yang lain juga. Contoh yang lain juga ialah hadis man ba'a nakhlan ba'da'an nu'abbaro fasamaratuha lil ba'i illa an yastarit al-mubta'. Dia kata orang yang menjual satu pohon tamar ba'da'an nu'abbaro, selepas daripada dia kacuk buah tamar saat ni, pokok tamar tu lah, selepas dia kacuk pohon tamar saat ni, ataupun kita panggil hybrid ataupun kahwin boleh juga. Orang yang jual pohon tamar selepas dia kahwin pohon tamar tu, maka nilainya bukan nilainya, maka buah tu dia akan jadi hak penjual, kecuali kalau apa dia ni dia letak syarat lah. Kecuali kalau dia letak syarat. Jadi hadis tu lagu tu. Bila lagu tu qaid dia ma ba'da takbir, maknanya pohon yang telah dikacukkan ataupun pohon yang telah dikawin tu, waktu syarat dia. Maknanya kalau dia jual sebelum daripada dia, kalau dia jual sebelum daripada dia kacuk saat ni, maka buah dia, hasil dia boleh kepada pembeli. Gitu. Walaupun dia tidak letak syarat gapo-gapo lah. Walaupun dia tidak letak syarat gapo-gapo. Okay. Jadi maknanya ada sifat saat ni tu. Ada sifat. Hak ni meragut baru jadi kena zakat. Hak ni dia kena apa dia ni jual tu selepas dia kacuk dah, baru boleh ke dia buah dia tu penjual sana itulah. Kalau tak maka tidak. Hak mana dalam fiqh tu dia kata wa illa fala tu lah. Mafhum muwafaq, mafhum mukhalafah ni hak wa illa fala tu, dan disyaratkan pada sifat yang ada apa ni mafhum mukhalafah ini
dia tidak boleh limujarradil kasfi. Dia tidak boleh semata-mata untuk menyatakan sesuatu benda. Maknanya sifat tu hok nak jadi mukhalafah kita pahal saat ni tu, maknanya kita pahal kena ada sifat ni barulah jadi hukum ni. Kalau tak ada sifat ni, tak ada hukum ni. Sifat-sifat hok lagu tu tu dia kata tak boleh sifat saja nak royak benda tu lagu tu. Ha, gitu. Sebagaimana kita sebut dalam bahagian mutlak dan muqayyad. Dan juga nanti lepas ni ada sebut sikit. Maknanya kita kata sifat tu dia bukan sifat hok kita sebut saja-saja nak royak. Benda ni lagu ni sifatnya bukan lagu tu lah. Dia kena benda hok ada peranan juga dalam menjadikan sesuatu benda tu ada hukum dan hikmat di sebaliknya. Apa yang jadi lagu ni tu lah. Ha, gitu. Lepas tu lagi dia kata, yang kedua ialah mafhum syarat. Mafhum syarat tu contohnya ialah firman Allah Ta'ala, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kalau apa ni, wahai orang-orang yang beriman, kalau orang fasik mari pada kamu bawa cerita, maka kamu periksa cerita tu. Maka difahami daripada situ bahawasanya kalau orang adil hak tidak fasik dia mari bawa cerita, maka kita boleh pakarlah cerita dia tu. Tanpa perlu kita cek tengok konsep ke apa dia. Gitu. Maknanya lagu tu. Yang ketiganya pula, Hasan itu maknanya kalau lagu tu, kalau mari orang fasik, inja'akum fasikun. Kalau mari orang fasik. Jadi syaratnya lagu tu. Kalau tak ada syarat tu, tak ada lah jawab dia saat itu. Fatabayyanu tu. Nah, gitu. Hak ketiganya ialah mafhum ghayah. Mafhum ghayah tu dia kata contohnya lagu ni. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Jangan hampiri mereka, maknanya perempuan yang sedang berhaid itu, sehinggalah mereka suci. Ataupun bersuci. Boleh juga. Mafhumnya kita faham daripada ayat ni bahawasanya mereka selepas daripada dia suci, dia dikira sebagai halal. Nah, gitu. Maknanya sehingga mereka suci tu maknanya selepas daripada itulah, selepas daripada dia bersuci dan apa dia tu, hak tu. Contoh yang lain ialah dalam ayat Quran itulah hak bahasa serangan siapa mana ilal marafiq, dia kata bahasa buku lali dan sebagainya. Tangan tu sehingga ke siku. Jadi mafhumnya hak atas daripada siku tu tak perlu dibasuh dah lah. Tidak perlu dibasuh untuk wudu. Gitu. Jadi hak sana itu jangan hampiri mereka sehingga mereka suci. Maknanya selepas mereka suci boleh. Hak ni basuh tangan sehingga ke siku. Maknanya selepas daripada siku tak payah basuh. Gitu. Jadi mafhum ghayah tu maknanya kita pahal ujung dia. Ujung dia. hujung ataupun hujung lah kita kata. Jadi bila kita tahu hujung dia, maknanya hak lepas daripada hujung tu tak lah. Macam kita kata belum boleh lari 100 meter, lepas 100 meter tu tak lah. Kalau lari straight tu dia tak payah apa dia makna dia. Seterusnya mafhum adat. Mafhum adat seperti sabda, seperti kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dia kata kana fima unzila minal Quran asyara radaatin ma'lumatin yuharrimna summa nusikhna bi khamsi ma'lumatin. Jadi ni rasanya kita ada jumpa dah juga sebelum-sebelum ni adalah dulu jumpa yang kata dulu pernah ada diturunkan daripada Quran tentang 10 susuan yang diketahui pasti tu barulah dia jadi haram. Maknanya anak nak jadi anak susu tu dia kena 10 kali susu. Kemudian hak tu dinasahkan dengan 5 susu pula. Anggi dia. Jadi mafhum adat tu maknanya ya dulu ala anna ma kana aqalla min zalika la yuharrimu. Maknanya hak kurang lagi daripada tu tidak jadi sebagai anak susu lagi lah. Kita kata 5, sebut dah 5 sini. Bila sebut 5 agak kalau
tak sampai 5 lagi tak jadilah. Ha, gitu maknanya. Kalau kita kata apa dia ni? Sebab ni lah, lari 100 meter tu tak sampai 100 meter dia lari. Maknanya tak benar lagi lah, tak benar lagi. Jadi gitu, mafhum adat tu dia berkait dengan nombor. Maknanya kita panggil nombor ni baru jadi, maka kalau tak sampai nombor tu tak jadi. Kalau lebih pada nombor tu, kira habis dah. Sudah sampai goyah dia dah. Gitu. Jadi tak perlu dah lah kalau lebih pada tu. Maknanya kalau sini berkait dengan ini, lebih pada 10 pun tak apa lah. Lebih pada 10 pun tak apa. Moga ni dengan royak kadar minima. Hak ni royak kadar maksima gitu. Tapi ni tidak mesti juga benarnya. Kadar maksima sini, kadar minima dan maksima. Maknanya sekali lah, sekali kali. Ataupun kita boleh juga royak dan angka gitu. Seterusnya, mafhumul hasri bighairi illah. Maknanya kita faham dalam ayat tu dia ada hasr, dia ada pengkhususan, tapi dia tak guna illah. Contohnya dia guna innama. Innama tu adatul hasri, kita belajar dalam nahwu tu. Dia kata innamar riba fin nasiati. Riba itu ada pada apa dia ni, perkara-perkara akhir jadi yang panggil riba, nasiah itulah. Okay. Jadi istadalla bihi Ibnu Abbas ala hilli ribal fadli. Jadi Ibnu Abbas dia guna sabda Nabi, hak kata riba ni hanya riba nasiah saja, untuk nak royak bahawasanya ribal fadli boleh, ataupun dia kata hak panggil yadan biadin tu lah, hak secara tunai je. Maknanya dia nampak macam riba tapi dia buat secara tunai, jadi kira boleh. Sebabnya hak Nabi kata tu riba, riba nasiah saja gitu. Maknanya macam ada pengkhususan lah sini. Sini macam ada pengkhususan. Jadi bila ada pengkhususan, maknanya hak tidak lagu tu tak ada lah. Tidak dipanggil riba. Jadi riba fadli tu tak apa. Ya dan biadin tu tak apa. Gitu dia guna apa dia ni? Istadalah dia guna sebagai dalil. Contoh yang lain ialah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada mulah sahaja. Jadi ni dia macam hasar juga. Hasar juga. Kami sembah dan kepadamu saja kami minta tolong. Jadi daripada mafhum dia, kita faham bahawasanya kita tidak sembah dan tidak minta tolong pada selain daripada Allah. Gitu mafhum dia, kita faham. Cuma kalau apa dia ni, orang pusing-pusing ayat ataupun buat lolok, macam kita kata aku hanya cinta padamu saja, lepas tu tiba-tiba ada lain pula. Itu lain lah. Itu lain. Nah, tapi dengan ayat tu saja, kira-kiranya pehe tak ada lah orang lain tu. Gitu. Itu mafhum hasur bi ghairi illah. Lagi mafhum hasur bin nafyi wal isbat. Kita pehe ada pengkhususan, ada hasur, ada sepuluh ni lah. Maknanya terhad hak ni saja. Dengan menggunakan nafi dan isbat. Bukan guna illah, bukan guna innama ataupun iyyaka sana. Dia guna nafi, lepas tu guna isbat. Ada illah jugalah maknanya. Contohnya, la ilaha illallah. Jadi, mantuknya, ayat dia tu menafikan ketuhanan daripada berhala-berhala dan lain-lain. Mafhum dia ialah mensabitkan ketuhanan itu hanya pada Allah Ta'ala sahaja. Ha, gitu. Jadi bila kita kata lagu tu, maka dia akan jadi faham gitulah. Tiada Tuhan selain daripada Allah, maknanya ada Tuhan hanya pada Allah sahaja. Allah sahaja Tuhan. Ha, gitu. Itu mafhum hasr. Kita faham ada pengkhususan di situ dengan itulah penafian dan isbat. Rasanya itu mudah jangan faham. Dia kata bahagian ini adalah bahagian yang paling kuat daripada bahagian-bahagian mafhum yang lain.
Bal innal ba'da yu'ta apa ni? Ya tabiruhu mantukan fi kullin min nafyi wal isbat. Dia kata sesetengah orang okay, dia apa ni menganggap bahawasanya hak ni mantuk daripada semua nafi dan isbat sana itu. Dia bukan mafhum. Maknanya dia bukan kira sebagai mafhum lah. Sebabnya dia jelas lajuk. Ha, gitu. bahagia lah sekali sana ni. Bahagia mafhumul hasri bin nafi wal isbat ni. Kalau penulis ni dia letak di bawah bahagia mafhum. Maknanya kita faham bahawasanya situ hak dia sebutnya menafikan ketuhanan daripada orang lain. Hak kita fahamnya ketuhanan itu hanya daripada Allah Taala saja. Jadi sesetengah orang okay, dia kata hak ni jelas lajuk dia ni. Hak ni jelas lajuk dia kira mantuk bukan mafhum. Kita faham selalu daripada ayat tu. Walizalika la yukhalifu fihi man apa ni? Yunkiru hujjatal mafhum. Jadi tidak boleh bercanggah okey la yukhalifu fihi berkaitan dengan bahagia Allah sekali saat itu tidak boleh orang yang menafikan kehujahan mafhum ini dia tidak boleh kata tak boleh pakai lah mafhum mukhalafah kepada ni gitu. Gini gini izalika la yukhalifu fihi sebab dia mantuk jelas telajak maka orang yang menafikan kehujahan mafhum dia tak boleh nak khilaf, dia tak boleh nak lawai juga dengan orang itu. Maknanya adalah ada orang yang tak sebakan mafhum-mafhum ni gitu. Wayakulu hak tak sebakan mafhum ni ginilah mudah katanya tak sebakan mafhum ni hak zahiri hak zahiri wayakulu dan mereka kata inna jumlatal hasri jumlah hasar tu bin nafi wal istisna tatadaman hukmaini mantuqaini mereka kata jumlah hasar dengan nafi dan istisna ataupun nafi dan isbatan itulah dia sebenarnya mengandungi dua hukum yang mantuk yang disebut dengan jelas. Satunya hukum menafikan. Contohnya saat ni, hak saat ni itulah. Maknanya kita menafikan bahawasanya selain Allah tu bukan Tuhan. Yang keduanya, hukum keduanya juga jelas, bukan mafhum, iaitu mensabitkan. Maknanya dari contoh saat ni juga, iaitu Allah Ta'ala tu Tuhan. Ha, gitu. Jadi kedua-duanya, nutiqa bihi al-muwahid. Bagi orang Islam ataupun orang yang beragama tauhid disebut secara jelas bukan disebut secara mafhum. Ha gitu. Jadi ni macam poin tambahan lah. Poin tambahan berkaitan dengan apa dia ni nak ayat kata orang yang tak sepakat mafhum pun dia apa dia ni kena terima juga. Bahawasanya ayat ni jelas saja. Ha gitu. Sesetengah orang lah. Sesetengah orang dia kata. Sesetengah orang. Kira hak ni ni mantuk. Bukan mafhum. Gitu. Yang ketujuhnya. Mafhumul lakabi. Mafhum lakab. Hak ni. Dia tidak boleh menjadi hujah. Okey. Jadi kat sana dia sebut tu. Beberapa limonnya tu. Hak tu boleh dikira sebagai hujah. Untuk menjadi kita pakai kata mafhum lah. Kita pakai sebagai mafhum mukhalafah. Boleh kalau saat ni. Hak ni tak boleh. Mafhum lakuk. Mafhum lakuk ni kata sebagai contohnya. Akrim Bani Tamim. Muliakanlah Bani Tamim. Jadi dalam ayat ni. Tidaklah menunjukkan bahawasanya. Kita tidak boleh memuliakan orang lain. Ha, gitu. Cumanya. Dia nak rayak kepada Bani Tamim tu sajalah. Jadi kita tidak boleh faham mafhum khulafahnya. Hak selain daripada Bani Tamim. Tak semulia ke. Buat khair nak ke dia. Tak boleh lagu tu lah. Sebabnya hak tu dia guna lakab. Ni lakab. Bukan sifat. Bani Tamim tu bukan sifat. Bukan nombor.
bukit apa dia ni? Di kantor saat ni Hasor, bukit Goyah, bukit Sarak. Ha gitu. Dia nama dia saja. Jadi bila kata lagu tu kita tak boleh faham mafhum mukhalafahnya, hak selain daripada Bani Tamim, maka kita tak payah muliakan dia. Ha, tak boleh lagu tu. Contoh lainnya dia kata hadis yang melarang daripada riba berkaitan dengan apa dia ni? Gandum, bali, tamar, gare, mah dan perak. Gitu. Dia kata la ya dulu ala jawazir riba fi ghairiha minan nuhas wal hadid wal qutni wa ghairiha. Jadi situ tidak tunjuk bahawasanya kita boleh buat riba dengan benda lain. Macam kita kata apa dia ni? Nuhas tu bahan galia lain lah. Nuhas tembaga, hadid besi, qutnun tu kita kata kapah dan lain-lain. Jadi bila dia sebut hak ni saja, sebut apa dia ni? Hak Nabi sebut itulah. Tidak bererti hak lain tak termasuk. Hak lain masuk juga. Gitu. Kalau kita faham mafhum mukhalafahnya, maknanya hak Nabi sebut tu saja kenanya. Hak Nabi tak sebut tu tak kena. Nah, gitu mafhum mukhalafahnya. Tapi tak boleh pakai gitu sebabnya apa dia ni? Gandum bali ke apa dia saat ni dia sebut tu, hak tu bukan sifat. Tu bukan sifat. Dan juga hak tu apa dia ni? Bukan nombor, bukan goyah dan sebagainya. Di annama warada fil hadis innama huwa asma'u mawadin. Dia nama benda. Jadi nama benda tu disebut dan nama benda-benda gitu saja. Ia tak ada goyah. Benda ni saja secara terperinci. Ada illa-illa ke, ada hasar ke, tidak. Waya alqabun la mafhumu laha. La mafhumu laha. Jadi bila dia lakob nama saja, maka kita tidak boleh faham ada mafhum gapo-gapo di sebaliknya lah. Gitu. Daripada sini jelaslah kita nak apa ni, bolehlah kalau kita nak kiaskan kepada benda lain selain daripada hak contoh riba saat itu. okey. Kata habis dekat tu. Seterusnya dia kata kehujahan mafhum mukhalafah ni setara mana? Mafhum mukhalafah ni boleh pakai setara mana? Dia kata kebanyakan orang berpendapat bahawasanya mafhum mukhalafah ni boleh dikira sebagai hujah. Tapi kena pakai lain lah, bukan pakai lakob ni. Lakob ni tak boleh jadi hujah juga. Wa khalafal Hanafiyah. Tapi Hanafi dia tidak lagu tu. Dia kata lagu lain. Hanafi kata mafhum mukhalafah tak boleh pakai. Dia berpendapat bahawasanya mafhum mukhalafah dalam kata-kata manusia ni bukan setakat hujah saja, tapi hujah muktabar. Ha, gitu. Tak, saat itu dalam kata-kata manusia dia hujah yang muktabar, boleh kira. Tapi kalau dalam nas Quran dan sunnah hadis tu, dia tidak jadi hujah. Gitu dia kata. Maknanya kalau kita dalam buah-buah seharian kita nak kecek-kecek gitu, bolehlah kita pakai mafhum mukhalafah. Tapi kalau dalam Quran sunnah, dia tak boleh pakai mafhum mukhalafah, dia kata. Bal ma kharaja anil mansus alaihi yabqa maskutan anhu. Maknanya hak tubik daripada hak disebut secara jelas dalam Quran dan sunnah tu, dia dikira sebagai maskutun anhu. Maknanya benda yang tidak disebut. Bila benda yang tidak disebut, maka dia tergantung lagi lah. Dia tergantung. Kita boleh buat keputusan yang lain terhadap dia tu. Tak mesti kita faham mukhalafah dia selalu. Gitu. Jadi nauyaknya dalam apa dia ni? Dalam ayat biasa tu bolehlah kita guna kecek-kecek manusia tu boleh. Dalam Quran sunnah tak boleh. Sebabnya Quran sunnah tu kiranya nak sebut benda tu dengan jelas, kita pun panggil dia nas. Nas tu teks, teks yang jelas sebut benda ni, benda ni. Jadi kalau dia tak sebut tu, kira tak ada lah. Kira benda yang tidak disebut oleh nas. Gitu. Kita tidak boleh faham secara mukhalafah dia selalu. Yukhazu hukmuhu minal istishab la minal lafzi. Jadi kita boleh pakai hukum dia mengambil kira istishab. Istishab tu ingat lagi ke tak? Kita belajar mula tu. Kau tak ingat, tak faham mana. Boleh tengok mula lah bahagian istishab tu apa dia. Jadi kata hukum dia kita boleh buat berdasarkan istishab.
bukan daripada lafaz dia. Kalau daripada lafaz dia kak, kita tengok lafaz dia gini, kita pun cari waktu balik dia. Jadi tu bit lagu tu. Hadis dia, contoh dia lah kan, dia kata. Contohnya hadis fisa imatil gonam az-zakat. Berkaitan dengan kambing yang meragut dengan sendirinya, dia kena zakat. Yustafadu minhu indahum hukum sa'imah. Jadi bagi mereka, kira-kiranya dia kena apa dia ni? Ada hukum saat itulah. Okey. Yustafadu minhu indahum hukum sa'imah. Maka daripada situ mereka faham bahawasanya kambing yang kena zakat tu ialah yang ada sifat meragut saat ni. Amal ma'luf, ada pun yang tidak meragut dengan sendirinya, maka tidak boleh kita beri hukum dia daripada lafaz hadis tu juga. Ha, gitu. Dia perlu kepada dalil lain untuk kita beri hukum kena beri zakat kepada kambing. Apa ni, tidak kena beri zakat pada kambing yang tidak meragut sendiri. Itulah. Maknanya gini. Maknanya mengikut Hanafi, kambing yang tidak meragut dengan sendiri juga kena zakat. Kalau nak kata dia tak kena beri zakat, kena ada dalil lain. Kena dalil lain. Tak boleh pakai mafhum mukhalafah. Ada pun orang lain, dia pakai mafhum mukhalafah. Dia kata, kambing yang meragut sendiri kena zakat. Kambing yang tidak meragut sendiri tidak kena zakat. Orang lain kata lagu tu. Hanafi kata, kambing yang meragut sendiri kena zakat. Kambing yang tidak meragut sendiri pun juga kena zakat. Ha, gitu. Kalau nak kata tidak kena zakat, kena cari dalil lain. Bukan dalil daripada hadis tu juga. Ha, gitulah. Ni ada nombor satu. Nombor satu ni, nombor satu ni berkaitan dengan lakob sana. Maksud lakob di sisi ulama usul fiqh ni ialah isim, nama lah. Bukan lakob dalam lakob isim kunyah lakob tu. Maksud daripada lakob tu ialah isim, nama ke apa-apa. Lawa kepada sifat. Ha, gitu. Isim ni boleh jadi isim zat macam dengan Sa'id. Jadi dia tidak kata orang lain marilah. Okay. Boleh jadi isim makna. Macam dengan apa dia ni? Pelajar ilmu. Ha, gitu. Jadi laisa fi dalalatun ala mahabbatika au adami mahabbatika li talabil mal au al majdi au ghairi zalika. Uhibbu talabul apa ni, uhibbu talabul ilmi, saya suka belajar ilmu. Saya suka belajar ilmu ataupun saya suka cari ilmu, gitulah. Jadi bila kita kata saya suka cari ilmu, tidaklah menunjukkan bahawasanya kamu suka ataupun tidak suka cari harta ataupun kemuliaan dan lain-lain. Dia hanya tunjuk kita nak rakyat, kita suka cari ilmu sahaja. Bukan nak kata kita tak suka cari piti. Bukan lagu tu. Kita nak rakyat, kita suka cari ilmu. Gitu saja. Ayat dia tu tak boleh pakai mafhum mukhalafah. Begitu juga hak sa'ni, ja'a sa'idun, sa'id mari. Jadi dia tidak tunjuk bahawasanya orang lain tak mari sekali dengan dia ataupun ada orang lain mari sekali dengan dia. Dia tak ada rakyat lagu tu. Dia kata Sa'id mari, maknanya Sa'id marilah. Bukan kata Sa'id mari sore, bukan. Sa'id mari dengan orang lain, bukan juga. Sa'id mari, gitu saja. Jadi lakob tu lagu tu. Kalau Sa'id mari sore, sore itu sifat dia. Jadi ada sifat lah pula situ. Jadi itu maksud daripada lakob dia saat itulah. Okey, saat ni kita kata bahagia kehujahannya tu, hak Hanafi kata lagu tu. Hak Maliki pula, kita kata, al-ma'luf minal ibil wal-baqar wal-ghanam fihi zakatu aidan. Yang kita bui makan, yang kita sirup rupuk bui makan lah, kita kerak-kerak rupuk bui makan ke dia. Maknanya unta, lembu dan kambing yang kita bui makan ke dia, tidak pergi makan sendiri tu, juga kena zakat. Dia kata.
Orang Maliki kata innama zukira fil hadis saimati di anna al ghaliba alal ana apa ni alal an'am kana indahum saum. Dia kata disebut dalam hadis tu as-saimah yang meragut saat ni tu, kerana biasanya binatang-binatang ni dia memang meragut dengan sendirinya. Kalau kita tidak budi ada lagu, dia pergi makan sendirilah. Dia pandai dah cari makan tu, hebat dia boleh cari makan sendiri. Kalau kita tak sekat dia ada lagu kita tu. Nah gitu. Maknanya binatang ni memang lagu tu dah sifat dia. Jadi kita tidak boleh nak kira sebagai hak tu punca dia kena beri zakat. Nah gitulah maknanya dia kata. Fasumiyat jami'ul an'am sa'imah. Jadi sebab itulah juga binatang-binatang ni boleh kita panggil sa'imah, yang meragut. Nah gitu. Lembu yang meragut, unta yang meragut, yang bukan meragut orang, okay, meragut rupu. Nah gitu. Sama'un kanat mimma yara'a au mimma yu'laf. Sama ada dia meragut dengan sendirinya dan dijaga. Yara'a ni dijagalah, dijaga. Ataupun dibui make. Nah gitu. Jadi dijaga tu maknanya kita bukan kata lepas lepas tu biar gitu. Tak, kita lepas tu kita tak juga tali, ikat tambak jugalah mana-mana. Dan juga kalau kita kata ada pagar kan, kita pagar juga biar dia makan dalam kawasan tu je lah. Tidak kata di pas tengah jalan kena tepuk orang tu, bukan lagu tu. Ataupun bui makan ke kita bui ke dia dan dalam kandai tu, maksudnya gitulah. Jadi tidak ada mafhum di situ. Maknanya dia macam ngayak tu nak koyak satu benda yang tak ada kaitan dengan sifat yang khusus kepada binatang yang kena zakat. Dia cuma nak royak binatang yang meragut, supaya binatang-binatang biasalah. Ha, gitu. Saya kata, pengarah ini kata, kama sumiyat al-an'am aidan masiyah. Gitulah juga binatang ini diberi nama masiyah, yang jale. Gitu. Yang jale. Tapi bukan juga bukan yang jalan sebenarnya, yang meragut jugalah dia serupa ya dengan Sa'imah sebenarnya. Hak dulu aja. Wa ala hadza fa wasfu Sa'imah. Jadi bila lagu ni, bila kita pakai makna Sa'imah dengan makna binatang, Masiyah dengan makna binatang juga, maka sifat Sa'imah saat ni tu dia akan jadi lakop. Bila jadi lakop, tak ada mafhum lah. Tak ada mafhum dan tidak boleh dipakai mafhum kalau lafaz itu. Gitu. Hak tu mengikut Maliki. Sekali lagi, ulas sekali lagi. Dia kata Sa'imah dalam hadis tu nak royak binatang. Sebabnya binatang tu dia memang dah meragut rupuk secara semula jadinya. Kalau kita lepas dia, dia akan pergi makan sendiri lah. Dia akan cari makan sendiri. Jadi fis apa ni, fisa imatil gona, maknanya pada binatang kambing. Ha, gitu, pada binatang yang cari makan sendiri yang kita panggil kambing. Ha, gitu maknanya. Bukan khusus sifat lagu tu. Okey, tak apa, tu Maliki. Syafi'i dan Hambalinya pula orang yang kata mafhum mukhalafah ni boleh pakai. Maliki tak pakai lah. Bukan tak pakai juga. Cuma dia kata dalam tu tak, dalam hadis ini tu tak ada mafhumnya. Yang gitu. Hanafi kata mafhum mukhalafah tak boleh pakai. Kena cari dalil lain. Maliki kata bukan tak boleh pakai, tapi dalil hadis tu tak ada mafhum. Yang gitu. Ayat dia jelas. Ayat dia tu lakop lah. Ayat dia tu lakop. Syafi'i dan Hambali kata ada mafhum saat ni. Boleh pakai mafhum mukhalafah. Contohnya ialah saat ni jugalah. Berkaitan masalah saat ni, mereka kata laula anna hukmal ma'lufati mukhalifun li hukmi sa'imati lam yakun li zikri sa'imati fa'idatun. Dia kata kalau sekiranya hukum terhadap binatang yang dibui makan berbeza dengan hukum binatang yang dilepaskan sahaja, mestilah Nabi tak sebut dah Sa'imah saat ni tu. Ataupun kalau gitu buat apa dia sebut kata Sa'imah juga? Maknanya sebut sahaja tak ada faedah lah. Kiranya lagu tu. Jadi bila Nabi sebut As-Sa'imah
ataupun sa imatil guanam, maksudnya fi sa imatil guanam tu, maka kita faham bahawasanya situ ada hukum untuk yang tidak saimah, yang tidak meragut dengan sendirinya. Jadi situlah kita kata ada mafhum tu. Nah, maknanya dia kata kalau Nabi sebut mesti ada makna dia. Ha, gitu. Kalau tak, dia tak sebut dah lah. Dia sebut kambing saja. Gitu. Dan kalau kita tengok pun, dia macam agak munasabah jugalah. Sebabnya binatang yang meragut sendiri dengan yang kita kena pergi ceruk-ruput bui makan ke dia ni, dia beza juga. Kalau kita lepas gitu, mudah. Kalau kita apa dia ni, bui makan tu susah kita pula. Dari segi keselamatan dia pun lain pula. Kalau kita lepas tu, ya kurang sikit. Boleh jadi orang pergi ambil ataupun orang pergi curi ke apa dia. Kalau orang dalam kandang tu payah sikit. Gitulah. Jadi hukum dia tu lain jugalah sebenarnya. Lain juga. Jadi berkaitan dengan masalah saat ni tu, boleh kata adalah mafhumnya. Tapi ikutlah nak pergi mana sa, nak pergi Maliki ke, nak pergi Syafi'i ke, ikutlah boleh berlaku. Lepas tu syarat untuk mafhum mukhalafah boleh dikira sebagai hujah ada beberapa pula. Tak banyak dah, jadi boleh ke kita berhabis ke kita nak berhenti dulu? Berhabis ada sikit lagi dah. Moga lepas ni pun kelahanan juga. Okey, jadi syarat dia la yakuna alla yakuna li zikril qaidi fa'idatun. Alla yakuna li zikril qaidi fa'idatan ghairal ikhraj. Yang gitu. Dia sebut qaid itu gini. Nak terjemah mana? Tidak boleh dalam penyebutan qaid itu ada faedah selain daripada pengeluaran ataupun tidak masuk yang dikeluarkan itulah, ataupun kita kata ihtiras, nak suruh tak masuk waktu kerana nak ayat gini. Dia kata fa'in kana lahu fa'iratun lam yakun lahu dalalatun ala nafil hukmi amma adal mazkur. Kalau sekiranya dia ada faedah gapo-gapo, ada makna gapo-gapo lah, maka lam yakun lahu dalalatun ala nafil hukmi amma adal mazkur, maka tidaklah apa ni, kita kata tidak ada penunjuk yang menunjukkan pada hukum selain daripada yang disebut. Sudah nak terjemahkan gini. Dia sebut qaid, maknanya sebut qaid hanya untuk ikhraj sahaja. Nah, gitu. Sebut qaid itu hanya untuk ikhraj sahaja. Maknanya dia sebut sifat-sifat ni, dia sebut angka ni, dia sebut jarak setara-setara ni, dia sebut syarat ni sebabnya nak suruh hak tidak masuk dalam syarat, hak tidak masuk dalam sifat tu, hak tidak masuk dalam nombor angka yang dia sebut saat ni tu, tidak ada hukum saat ni. Ada nak suruh biar lagu tu. Maknanya, kita kata gini. Disebut qaid supaya tidak termasuk yang tidak berkaitan. Nah, gitu. Maknanya qaid hak disebut dalam hadis ke dalam Quran ke dalam apa-apa tu, qaid hak dia sebut tu, dia sebut nak suruh biar hak lain tu tak masuk, hak tak ada kaitan tu tak masuk. Nah, gitu. Qaid dia tu qaid hak berfungsi lagu tu, bukan qaid saja-saja. Gitulah. Fa'in kana lahu fa'idatun, fa'in kana lahu fa'idatun, kalau dia ada makna lain, maka dia tidak menunjukkan kepada pada ni lam yakun dalalatu ala nafil hukmi amma adal mazkur, maka dia tidak lagi menunjukkan bahawasanya dia menafikan hukum itu kepada benda lain yang tidak disebut. Gitu.
Maknanya kalau dia ada faedah lain lah. Faedah lain. Dia kata faedah dia hanya kena ikhraj sahaja. Baru boleh nak jadi mafhum tu. Kalau faedah lain, macam yang kita kata contohnya ialah lil kashfi contohnya. Ataupun au lil bayan. Dia sebut koik tu sebab dia nak royak benda ni kepada dia. Ataupun dia nak jelah benda ni kepada dia. Awillah kabi. Gitulah. Ataupun lakob yang kita belajar sebelum ni tu. Dia kata bukan nak royak benda tu kepada dia. Nak royak dia tu gatulah. Sa'id tu sa'id. Gitu. Tak apalah, kita tengok contoh dia. Mungkin kita boleh nampak sikit. Contoh yang ada faedah lain. Yang ada faedah lain ialah firman Allah Ta'ala, wa man yad'u ma'allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbi. Dia kata orang yang menyeru selain daripada Allah sebagai Tuhan, la burhana lahu bihi, sebenarnya mereka tidak ada apa-apa bukti pun untuk tindakan mereka itu. Maka apa dia ni, perkiraan mereka dikira di sisi Tuhan mereka. Perkiraannya dikira di sisi Tuhannya. Jadi dia kata la burhana lahu bihi tu sifat kasif, sifat yang nak menjelaskan sesuatu benda. Apa dia ni? Kasifun an anna kulla apa ni? An anna apa ni? Kulla matuhiza ilahan min dunillahi fala burhana alaihi. Yang gitu. La burhana lahu bihi itu dia sifat yang menjelaskan bahawasanya setiap yang mereka jadikan Tuhan itu tak ada bukti pun bahawasanya mereka itu Tuhan. Yang gitu. Daripada sini tidak difahamilah, daripada ayat ini tidak difahamilah bahawasanya kita boleh jadikan Tuhan mana-mana berhala ke gapo dia yang ada bukti. La yufhamu minal ayati jawazu ittikhazul ilah zi burhanin. Yang gitu. Semula kita kata gini, hak ringkasnya orang dalam ayat sana itu orang yang syirik pada Allah Taala, dia tak ada bukti. Apa ni, dia syirik kepada Tuhan yang tidak ada bukti pun bahawasanya dia tu Tuhan. Yang gitu. Jadi situ tu nak royak hakikatnya lagu tu. Bukan nak royak kata kalau syirik kepada Tuhan yang ada bukti boleh. Bukan lagu tu lah. Bukan lagu tu. Jadi tu tu sifat yang menjelaskan bahawasanya Tuhan yang mereka jadikan Tuhan itu tak ada bukti bagi mereka. Bukan nak kata kalau ada bukti boleh. Gitu. Jadi tu ada faedah lain lah. Ada faedah lain selain daripada ikhraj, selain daripada mengeluarkan. Contoh yang lain juga ialah wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Jangan kepada ni. jangan bersama mereka ketika kamu beriktikaf di masjid. Bermesra boleh juga. Jadi qaid bil masajid ini tidak nak royak boleh kita bermesra asna al-unquf fi ghairiha. Kalau kita apa dia ni, ketika kita duduk ber iktikaf ke apa dia? Betul. Jadi kait di sini tidak kata boleh di tempat lain. Bal huwa kasifun annal i'tikaf innama yakunu fil masjid la ghayra. Nah gitu. Nah, sini dia nak royak i'tikaf tu dibuat di masjid sahaja, tidak di tempat lain. Jadi bukan nak royak bahawasanya boleh kalau kita nak
bermesra dengan mereka kalau kita iktikaf di tempat lain selain daripada masjid. Itu. Gitulah makna dia. Jangan bermesra dengan mereka ataupun berhubungan dengan mereka dalam keadaan kamu beriktikaf di masjid. Jadi bukan rakyat boleh bermesra kalau beriktikaf di tempat lain. Sebabnya ayat tu nak rakyat iktikaf tu di masjid saja, bukan di tempat lain. Ha, gitu. Kalau hak ni mafhum mukhalafah dia. Hak ni ni hak bukan mafhum mukhalafah dia, dia hanya kasif saja. Lepas tu peringatan dia kata untuk tambah lagi boleh bacalah kitab-kitab ni. Habislah situ. Setakat tu lah dulu. Rasanya lebih banyak masa nak habis masa. Setakat tu lah dulu. Wallahualam.